Dua minggu yang lepas kita dah habis cerita tentang perkahwinan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Siti, dengan Khadijah, dengan Khadijah. Orang zaman sekarang dia panggil Siti Khadijah. Kan? Siti Khadijah. Sebab apa? Sebab dia hafal daripada lagu. Lagu ni memang main peranan sangat-sangat. Kan? Dia hafal daripada lagu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam kahwin dengan Siti Khadijah umur 40 pun dia tahu semua. Semua tu dia hafal daripada lagu. Siti ni dalam bahasa Arab maksud dia tuan lah. Tuan, nama Khadijah, Khadijah je. Tapi Siti ni dalam orang Mesir dia ada CD. Kalau tuan-tuan pergi Mesir, tuan-tuan akan dengar, biasa dengar perkataan CD. CD ni Sayyid. Sayyid, Sayyidi. Sayyidi, tapi dia ringkaskan jadilah CD. CD, tuanku. Tapi itu Melayu, lelaki. Kalau perempuan, Sayyidati. Sayyidati, jadi dia ringkaskan akhirnya jadilah, dimelayukan jadilah Siti. Tak kisahlah Melayu, kalau kita nak namakan anak kita nak ikut itu Siti, tak kisahlah. Tapi yang penting kita tahu nama Khadijah hanya Khadijah sahaja. Siti itu adalah kita kata gelaran orang yang inilah kita panggil pakcik, makcik, YB, ya, itulah gelaran-gelaran tu. Tapi nama dia adalah Khadijah sahaja. Baik.